Assalamualaikum, selamat pagi Jumaat kawan-kawan. Jom topak tenaga. Kau kena nasi putih. Ikan bilis goreng, tak kicap, tak sos. Letak bawang, ikan cream power. Tewo. Kentang goreng. Syukurlah, nikmat mana lagi yang nak dinafikan. Tak cukup power, letak ni lah kicap manis. Yang penting, Allah sebut kawan-kawan, jumpa lagi. Jaga kesihatan. Assalamualaikum, syukur alhamdulillah. Assalamualaikum ya Sayyidi Rasul. Allahumma salli Muhammad.